masih dengan perkembangan situasi COVID-19. 691 kes baru direkodkan sehingga tengah hari tadi, jumlah tertinggi sejak Perintah Kawalan Pergerakan PKP dilaksana Mac lalu, sekaligus menjadikan jumlah kumulatif kes meningkat kepada 13,504. 87 kes sembuh turut dilaporkan menjadikan jumlah kumulatif kes sembuh 10,427. Bagaimanapun, 4 kematian dilaporkan menjadikan jumlah kumulatif 141 kes. Berikut data situasi terkini COVID-19 diikuti kes positif harian mengikut negeri-negeri.